Enggak mesti lihat toh yang ayo. Dia mau cek ada tayar ke tidak, Pak? Oh. Tengok ada pisau ke tidak? Pas enggak? Pas. Pas ah semua. Ada pisau. Ada taji belakang keluar. Oh, ini paling tinggi. Woi, payung, payung. Adik payung suka. Chief Marshal, okey enggak? Chief Marshal, okey. Driver okey ah? Komputer belum start. Wah, komputer masih belum okey. Komputer. Ah iya. Bukas. Nanti komputer itu perempuan cakap ah. Bukas minggu okay. Depan. Belum okey. Belum okey. Okey, 1 minit. 1 minit. Get ready. Tempat lagi. Amen. Final. Nah, Abun. Gary Samcho. Hai. Reina. Oi, ini kemenangan. Wah. Tidak apa, saya cok. Profesional ya ini kemenangan. Lambat nih perempuan kasih start. Iya, Mas. Mau dengar bunyi tut. Pit. Pit. Fifteen. Complete silence. Terabang. Kita ya. Nah, di minyak. Iya. Lawa jal. Terus. Beri nak. Antap jak pak dolek. Mau tunggu juga pak dolek. Speed. Oh ya, salam. Satu jok belakang. Op. Oh. Oke, oke. Oke, Gorol. Masuk bandar kawannya. Oi. Jalan. Thank you.